Okey, soalan nombor 10, percubaan Melaka 2021 kertas 2. Darjah 5 menunjukkan lengkung X sama dengan Y kuasa 2 tambah 5 dan tangen yang menyentuh lengkung itu pada titik A, 6, 1. Cari persamaan normal pada titik A. Okey, pertama sekali kita tengok kita ada equation. Okay, x square, x equal to y square plus 5. Okay, daripada equation ni, kita tahu nilai 5 ni ialah kita punya kalau kita gantikan y kosong, jadi kita tahu kat sini, kalau kita ganti y kosong, x equal 0 square plus 5, so x is equal to 5. So that is the x-intercept. So point here is equal to 5. Okay. Kemudian koordinat yang kita ada A. Koordinat A is 6, 1 and 6, 1. Maka kat sini ialah 6. Kat sini ialah 1. Baik, soalan kata garisan ini ialah garisan tangent. Ini garisan tangent kepada lengkung yang diberi. Okay, cari persamaan normal, equation of the normal at point A. So kalau equation normal, maknanya garisan ini yang ni garisan tangent. Garisan normal ialah garisan yang perpendicular dengan garisan tangent pada titik A. So garisan tu dia ada kat sini. Jadi pertama sekali kita tahu garisan normal tu ialah garis lurus. Bila garis lurus, tentu nak guna Y sama dengan MX plus C. Langkah pertama ialah kita perlu tentukan kecerunan dulu. Okay, kita tak boleh terus dapat kecerunan daripada garisan normal. So kita kena minta tolong garisan tangent. Kita tahu kecerunan garisan tangent ialah dy over dx. Jadi daripada equation curve yang kita ada, x sama dengan y kuasa 2 tambah 5. Kita ubah dulu supaya y jadi tajuk. Maka equation tu akan jadi y sama dengan y kuasa 2 sama dengan x tolak 5, maka y sahaja ialah punca kuasa x tolak 5 ataupun x tolak 5 kuasa 1 per 2. Okey, ini equation yang teacher dah ubah. So sekarang teacher nak cari dy over dx. Dy over dx teacher tahu, kita tahu turun pangkat. Maka dy over dx sama dengan turunkan pangkat setengah tepi depan 1 per 2. Differentiate outside. So x tolak 5 kuasa 1 per 2 tolak 1 ialah kuasa negatif 1 per 2. And then you differentiate inside, x tu jadi 1. So kita mudahkan ini, kita dapat ialah 1 per 2 turunkan ke bawah x tolak 5 kuasa 1 per 2. Kuasa positif 1 per 2. Atau awak boleh tulis juga sebagai 1 per 2 punca kuasa 2x tolak 5. Okey, baik. Itu ialah dy over dx. Kita nak kira nilai kecerunan. So, bila kita nak tahu kecerunan untuk garisan tangent, kita gantikan nilai x dalam x ini dengan 6. Sebab kat titik A nilai x ialah 6. Maka awak gantikan x dengan 6. Jadi, kecerunan tangent awak akan dapat 1 per 2 darab punca kuasa 2, 6 tolak 5. Okay, kita ganti X tu dengan 6, maka nilainya akan dapat 1 per 2. Jadi kecerunan ini, garisan yang tangent ni, kita tulis M tangent ialah 1 per 2. Jadi kita tahu tangent dengan normal tu perpendicular, jadi gradient untuk normal ialah positif lawannya negatif, 1 per 2 lawan dia 2. So kita tahu kecerunan untuk garisan normal ialah negatif 2. So patah balik kepada y equal to mx plus c. Langkah seterusnya kita nak, bila lepas dah dapat kecerunan, langkah seterusnya ialah kita kena cari nilai c. Jadi pada titik at point A tu, pada titik A tu koordinat dia 6, 1. Jadi kita ganti dalam y equal to mx plus c. Y kita ganti 1.
kecerunan normal tadi kita dah dapat negatif 2. X tu kita ganti dengan 6 tambah C. Maka C kita dapat 13. Jadi persamaan normal, equation normal, normal pada point A ialah y equal negative 2x plus 13. Okey, selesai soalan A. Sekarang kita tengok soalan B. Soalan B minta kita cari luas rantau berlorek. Okey, luas rantau berlorek. Baik, kita tahu kalau luas kita kena integrate. So, dia ada dua keadaan. Untuk area, okey, untuk luas area, kita sama ada integrate daripada limit dia A hingga B, x dy, atau kita integrate dari limit x A hingga B, y dx. Okey, kita nak guna yang mana bergantung pada graf tu. Okey, so ni equation graph kita, x sama dengan y square tambah 5. Kalau awak perhatikan, y lah ada kuasa 2. Y lagi tinggi power. Kalau y lagi tinggi power, maka kita akan guna x dy. Okey, kita guna dy. Okey, bila y lagi berkuasa, jadi awak guna dy. Bila dy maknanya A dengan B ni kita ambil limit daripada paksi y. Okey, cikgu ulang sekali lagi. Cikgu pakai dy sebab equation kita y lagi tinggi power daripada x. So kita pakai dy. Baik, so sekarang kita cari luas kawasan berlorek. Saya padam dulu yang ni. Okey, kita nak cari luas kawasan berlorek, maka kita akan kira luas yang under curve ni, ini curve awak. Sebab tadi teacher nak pakai dy kan? So kita pakai limit daripada paksi y. Kat sini limit kita. So dari sini sampai sini. So kita actually akan cari luas yang ini. Yang semua yang dalam kawasan warna hijau tu. Di antara curve dengan paksi y. Sebab kita nak pakai dy. So ini A kita, sini B kita. Okey. Jadi awak boleh kira. Saya kira sebelah sini. Okey. Untuk luas. Area of the shaded region luas berlorek. So saya akan pakai limit dia daripada 0 sampai 1. Ya, limit dia di sini. 0 sampai 1. Lepas tu saya kata dia dy lah sebab limit tu daripada si y. X jadi tajuk. X jadi tajuk tu kita nak gantikan dengan apa? Tengok equation kita. Equation kita ialah ni. Equation kita ialah ni. X sama dengan y square tambah 5. Itu equation graph kita. So kita buang kat sini. Kita integrate dari 0 hingga 1. X tu gantikan dengan y square tambah 5 dy. Okay, tambah power over power. So dia akan jadi y kuasa 3 per 3 tambah 5y. Limitnya dari 0 hingga 1. Langkah seterusnya, awak cuma gantikan nilai y tu dengan 1. Kemudian sentiasa tolak, ganti pula nilai y dengan 0, dengan 0. Okay. So ni kita just gantilah. So 1 kuasa 3 per 3 tambah 5 kali 1.
5 kali 1. Kemudian sentiasa tolak, ganti pula Y dengan kosong. Jadi kosong kuasa 3 per 3 tambah 5 darab kosong ialah kosong lah. Jadi ni awak akan dapat jawapan luas dia ialah 16 per 3. Okay, tapi tak habis lagi. Itu ialah luas antara curve, bawah curve dengan paksi Y. Okay, kita nak luaskan sambal loret. So kita ada lagi satu kerja. Kita kena buang ni kawasan yang tak berloret ni. Kawasan yang tak berloret ni yang teacher pagarkan dengan warna merah ni. So kalau kita perhatikan, itu ialah bentuk apa? Bentuk trapezium. Maka untuk dapat luas kawasan berloret, kita kena ambil luas yang bawah curve tu yang bentuk macam ni. Kita tolak dengan luas trapezium. Trapezium. Okay, so kita kira luas trapezium pula. Luas trapezium kita tahu formula dia 1 per 2 hasil tambah sisi selari darab tinggi. Jadi kita perhatikan sekarang di mana nilai sisi selari, di mana tinggi trapezium tu. Okay, so sini kita dah tahu ni mesti 6. Okay, dari sini sampai sini 6. Okay, dari sini sampai sini kita kena cari nilai kat sini dulu berapa. Baru kita boleh tahu. Tinggi ni sebab ini kosong hingga 1, maka di sini ialah 1. Okay, so bentuk trapezium kita macam tu. Sini 6, sini 1, yang ni dengan ini selari. So kerja kita sekarang nak identify panjang sisi yang bawah ni. Okay, tadi kita tahu gradient tangent, yang kat sini kita kira tadi, gradient tangent ialah 1 per 2. So maksudnya kita boleh guna gradient. Koordinat kat sini Y dia tentu kosong. X tak tahu berapa, Y pasti kosong. Okay, jadi guna formula gradient. Gradient ialah Y1 tolak Y2 bahagi X1 tolak X2. Jadi gradient tu ialah setengah sama dengan Y1 tolak Y2, cikgu ambil 1 tolak kosong per X1 tolak X2 ialah 6 tolak X. Jadi awak darab silang, 6 tolak X sama dengan 2. So X sama dengan 6 tolak 2, kita akan dapat 4. Okay, so kat sini X ni ialah 4. So maknanya panjang yang bawah ni ialah 4. Jadi luas trapezium 1 per 2, A tambah B ialah 6 tambah 4. Darab tingginya 1, jadi kita dapat 5. Jadi jawapan kita luas kawasan berloret adalah sama dengan 16 per 3 tolak 5. Luas bawah lengkung tolak luas trapezium. Kita dapat jawapan akhir ialah 1 per 3. Okey. Baik, soalan A dah, soalan B dah. Sekarang kita pergi ke soalan C. Soalan C, isi padu janaan dalam sebutan pi. So kita nak cari volume in terms of pi. Maksudnya pi tu tak payah diganti nilai lah. Kita nak guna nilai, nak jawapan dia dalam bentuk pi. Okay. Apabila rantau yang dipadasi oleh lengkung. So boundary yang pertama ialah lengkung. Okay, curve. Ini first boundary kita. Dan second boundary kita ialah garis lurus X sama dengan 6. Straight line X sama dengan 6. Diputarkan pada paksi X. Okay. So keyword dia mula-mula baca soalan ni. Mula-mula baca, tengok keyword dia apa. Keyword dia kata dikisarkan 180 darjah pada paksi X. Yang ini dia nak bagi tahu kita akan guna formula volume ataupun isi padu sama dengan pi integrate A sampai B sebab dx, so kita akan letak
sebab x exist, kita akan letak dx. So y square jadi tajuk. Okey, dari perkataan x exist tu kita tahu kita nak guna dx. Okey, so bila kita dah tahu formula, so sekarang kita nak tengok region mana yang kita nak putarkan tadi tu. Tengok balik gambar rajah kita. Okey, kita padam dulu supaya kita nampak kawasan mana yang kita nak putarkan tu. Okey, sini tadi 5. Sini tadi 4. Okey. So, boundary yang pertama ialah lengkung. Curve. So, this is your first boundary. So, pergi highlight kan. Ni. Curve. The first boundary. Okey. Boundary yang kedua ialah straight line x equals 6. Straight line x equals 6. So straight line x equals 6 maksudnya ini 6 kan ni. So straight line x equals 6 tu ialah di sini. So sekali lagi kawasan yang kita nak rotate tu. Satu boundary yang pertama ialah curve. Boundary yang kedua ialah straight line x equals 6. So kawasan yang kita nak cari tu ialah kawasan ni. Kawasan ni. Okay. Curve dengan straight line x equals 6. Okay, kawasan tu yang kita nak putarkan. So jadi kita dah tahu formula, kita dah tahu kawasan. Okay, bila formula dia ialah dx, bermaksud limit tu akan ambil daripada paksi x. Okay. So A dengan B kita ni akan datang dari paksi x. So kawasan dia dari sini sampai sini. Maknanya dari kat sini ni x dia 5, kat sini ni x dia 6. So kita akan ambil pi integrate dari 5 hingga 6. Okay, y square. Y square, tengok equation awak. Equation awak dia bagi equation curve tu. Equation curve tu x sama dengan y square tambah 5. Ha, ni equation kita kan? So x sama dengan y square tambah 5. Maka sekarang kita nak y square tajuk. Kalau y square tajuk dia ialah sama dengan x tolak 5. Okay, y square sama dengan x tolak 5. Ha, equation tu kalau kita ubah, kita jadi macam tu. Kita nak y square tajuk. So kita ganti kat sini. Yang y square ni kita gantikan dengan x tolak 5. Dx. Lepas tu sampai sini kita buat macam biasalah. Tambah power over power. So x square over 2 tolak 5x. Limit dia 5 sampai 6. Gantikan x dengan 6. So pi ganti x dengan 6 jadi 6 kuasa 2 per 2 tolak 5 kali 6. Lepas tu kita sentiasa tolak. Yang ni sentiasa tolak. Ganti pula x dengan 5, maka kita dapat 5 kuasa 2 per 2 tolak 5 darab 2. Yang ni kita kira. Okay, so jawapan akhir kita akan dapat. Kita akan dapat 0.5 pi. Okay, pi tu biarkan dalam bentuk pi sebab soalan kata dia nak in terms of pi. Okay, so selesai soalan nombor 10. So teacher ulang, kalau kita nak cari persamaan normal, itu maksudnya kita nak cari persamaan garis lurus. Okay, kecerunan garisan normal perpendicular dengan kecerunan garisan tangent. Jadi selalu ingat gradient normal dia punya kecerunan ialah sorangan untuk kecerunan garis tangent. Kalau kita nak cari luas kawasan balorek, kita tengok dulu luas kawasan mana yang kita nak cari. Kemudian kita identify sama ada kita nak guna formula luas yang yang ni x dy ataupun y dx. Kalau kita decide nak
Kalau kita decide nak guna x, macam mana nak tahu nak guna x dy ataupun y dx, tengok equation curve tu. Kalau y lagi tinggi power, so kita pakai dy. Kalau x lagi tinggi power, kita pakai dx. Okay, kalau kita nak kira isi padu, keyword dia tengok dia putar pada paksi apa. Kalau putar pada paksi x, jadi kita pakai dx. Kalau putar pada paksi y, kita pakai dy. Okay.